Hai semua, Assalamualaikum. Selamat datang ke Dapur Kak Nis. Kali ini Kak Nis akan menunjukkan bagaimana Kak Nis menggunakan fungsi sous vide untuk merebus daging sehingga hampir masak. Supaya kita tidak perlu masak lama untuk mengempukkan daging bila kita masak lauk kita nanti. Sous vide ialah kaedah memasak makanan, terutamanya daging atau ikan, dengan cara memasuknya ke dalam beg yang divacuum. Kemudian beg tu direndam dalam air suam untuk beberapa waktu. Hasilnya, daging yang di sous vide masaknya akan lebih sekata dari hujung ke hujung. Berbanding dengan daging yang telah direbus dengan cara biasa pada waktu yang sama. Di luarnya sudah masak tetapi di tengahnya masih lagi merah. Daging yang di sous vide juga lebih lembut dan sedap. Untuk sous vide, Kak Nis gunakan mesin vacuum. Boleh dibeli di wadah online. Kak Nis juga gunakan 2 beg khas untuk sous vide berukuran 25 x 35 cm. Sedikit halia bawang putih. Ascorbic acid atau vitamin C untuk menghalang kakisan mata pisau dan sedikit air. Kak Nis akan gunakan 1 kilogram daging yang berurat untuk masak rendang atau masak kari. Okay, kita belah 2 daging ni dulu. Ketebalan daging ni lebih kurang dalam 5 hingga 6 cm tebalnya. Okey, semuanya sudah siap. Jadi sekarang kita cincang dulu halia bawang putih. 5 saat, speed 5. Halia bawang putih ni kita lumurkan ke seluruh bahagian daging. Ia akan menyedapkan lagi daging yang kita sous vide nanti. Kak Nis tidak kasih garam sebab kita akan memasukkan garam bila kita memasak lauk daging ni nanti. Garam juga akan mengeluarkan banyak air dari daging ni dan menyebabkan daging kita kering. Terutama kalau kita memasak steak, kita mahukan daging kita yang lembut dan moist. Okey, sekarang selepas kita kasih halia bawang putih, kita masukkan ke dalam beg sous vide. Satu bahagian ke dalam satu beg. Okay, beg sudah siap untuk di-vacuum. Okay, bahagian atas atau di mulut beg tu pastikan ia kering. Sebab kalau basah, dia tidak akan tutup rapat bila di-vacuum nanti. Ini boleh menyebabkan air masuk ke dalam beg daging ni bila di sous vide nanti. Kita vacuum kedua beg daging ini mengikut arahan daripada pengeluar mesin ini. Kedua beg daging sudah siap di vacuum. Sekarang kita boleh mulakan proses sous vide. Mula-mula sekali kita pasang blade cover, letakkan ke dalam mixing bowl, dalam mangkuk adun. Kemudian kita letakkan beg daging tadi. Susun bertentangan antara satu sama lain seperti ini. Kemudian kita masukkan air secukupnya sehingga paras daging tu terendam. Dan pastikan juga paras air tidak melepasi tanda maksimum di mangkuk adun tu. Sekarang kita sudah tahu berapa banyak air yang diperlukan untuk sous vide beg daging kita ni. Tapi kita perlu keluarkan dulu beg daging ini untuk memanaskan air rebusan ni. Sebelum itu kita masukkan 1 sudu teh ascorbic acid. Atau boleh gunakan juga dalam 30 gram jus lemon. Okay, pilih
fungsi sous vide dan kita panaskan selama 15 minit. Suhu 85 degree Celsius. Bila air sudah panas, kita masukkan semula beg daging ke dalam mangkuk adun. Pastikan bahagian daging semuanya terendam. Setelah itu tutup dan kita set masa selama 2 jam. Suhu 85 degree Celsius dan mulakan sous vide. Selesai sous vide, kita keluarkan beg daging tu dan kita sejukkan. Daging sous vide ini boleh disimpan di dalam peti sejuk selama 5 hingga 7 hari dan di dalam peti beku selama 1 tahun. Selagi mana ia tidak dikeluarkan dari beg plastik. Sebaiknya tulis tarikh di atas beg plastik jadi kita tahu tarikh luputnya. Dan pada hari kita hendak memasak daging, kita hanya perlu keluarkan beg dari peti sejuk, gunting dan keluarkan dagingnya. Daging sous vide ni sudah 90% masak ya. Jadi bila kita masukkan ke dalam masakan kita nanti, kita hanya perlu memasak lagi 20 hingga 30 minit untuk ia betul-betul empuk dan mesra dengan kuahnya. Potong daging, ketebalannya ikut cita rasa masing-masing. Dan Kak Nis selalu pastikan yang daging tu dipotong bertentangan dari arah urat dagingnya. Air dari jus daging ini jangan dibuang, kita masukkan sekali ke dalam lauk yang kita masak nanti. Inilah dia daging yang telah di sous vide selama 2 jam, suhu 85 degree Celsius. Hanya perlu dimasak lagi setengah jam di dalam masakan anda seperti rendang, masak kicap dan sebagainya. Dengan ini, sekian dulu dari Kak Nis. Sehingga berjumpa lagi di lain waktu. Assalamualaikum.